Les imputes. And it's imputes. Tadi lima orang. Senang lah, tu nggak ada tu. Kenapa si Pilch ni? Kita ibas dah tau lah. Tiga. Ah, bukan. Eh, hey, mana jodoh? Ah, ini kan deket lah. Nanti nanti dikir. Kalau aku lihat aku jadi imposter. Nah, dah. Aku kan jadi imposter aja. Bukan dekat kita. Kiri tengok lah. Kita mesti kira kira. Eh, sini kau jadi kau sana eh. Kuning tadi ni, kuning, kuning. Sipiut, sipiut. Sipiut dah dekat tadi. Buat ni. Dah kapin. Ini yang dekat tadi, 10 pin sama dekat tadi kan? Itu mana ya? Mana ya? Macam mana?